si pembuka wadah. Back in the studio. La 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 la. La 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 la. Jangan. Ho. Ho. Dalam beg aku ada small black earphone punya casing. No, what you're doing? It's not 8 count. It's 8 count, guys. Come on. Okay. What's wrong? Okay. Pam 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 para. Pam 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 para. Pam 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 para. Try it, huh? Never tried before. Whoa. Whoa. Do again. It's not on video. You're good, ah. Well done. Good, well done, ah. You all from which band, ah? You're from which band, ah? Kau kenal Daniel tak? Eh, siap lah. Aku pandang lagi, siap. Dan bangkit semula ini. Kisah si anak dunia. Tangisan dan harapan. Pelajaran hidup ini.